请大家同心默祷 Let's say a silent prayer. Sila doa dalam hati. 哈利路亚，阿门。在我们还没有开始聚会之前，我们一起同心跪下来祷告。Let us pray in one accord before the service. Sama-sama sujud berdoa sebelum kebaktian. 奉主耶稣基督圣名祷告。真经历事情的人是吧？今天还要报告还是明天？美丽，玛利亚，玛利亚到了在故宫拍了电视单，全本设计每一个。意思就是他坐在主的面前，第二次就是他。还有扩大您这里时间的话，最后一个那个扩大您是1秒。没有什么。
奉举世圣名会前师诵 In the name of Lord Jesus Christ, I lead him. Dalam nama Tuhan Yesus, saya pimpin kidung. 首先，我们来唱诗第152首。Let us sing hymn 152. Nyanyi kidung bilangan 152. First verse. Second verse. Third verse.
接下来我们来唱诗第206首 Sing the next hymn 206 Nyanyi Kidung Bilangan 206. 来唱第一节 first verse。Second verse. Third verse. Last verse.我们再来唱诗第231首 Let us sing the next hymn 231 Nyanyi Kidung Bilangan 231. 来唱第一节 first verse。Second verse. Third verse.
在唱诗第315首 Sing the next hymn 315 Nyanyi Kidung bilangan 315. First verse. Second verse. Third verse. Fourth verse.我们再唱最后首诗歌第7首 Sing the last hymn, hymn number 7, Nyanyi Kidung bilangan 7. Nah, 唱第一节 first verse.
谢主，我们会前师兄到此，请大家预备心聚会。Thank God, our hymn session ends here. Let us prepare our heart for the service. Syukur kepada Tuhan, sesi kidung sampai di sini. Sila sedia hati untuk berkebaktian. Haleluya. Haleluya, Haleluya, saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, selamat petang. Marilah kita sediakan hati yang suci dan saleh untuk menyembah Tuhan kita. Sama-sama dalam hati. Dalam nama Tuhan Yesus, kita memulakan kebaktian malam. Mari kita sama-sama berdiri dan nyanyi kidung. 这首诗歌是今天晚 Dan kidung ini merupakan tajuk khotbah malam ini. 当将你之后的献上，尽你的一切力量，用纯洁热情的心灵，信心为家吹马掌。主耶稣已做人榜样，勇敢坚定向前，要虔诚忠心敬拜主，自豪地向他献上。当将你自豪地献上，尽你的一切能量，传上救恩全副军装，忠心为在推打仗。当将你自豪的献上，你心要尊主为傲，以主为守候的方脸，将自己完全献上。当经历将所有风水，领受将爱的思想，要刚烈努力侍奉主，自豪地向他献上。当将你自豪地献上，尽你的一切力量，传上救恩全副军装，忠心为在推马掌。当将你自豪地献上，主慈爱无比伟大，他舍己做你的宣讲，赏赐你天上荣耀。
写成回首，自豪地向他献上，当将你自豪地献上，敬你的水泉流。可曾觉得不听从，忠心的赞美大他。Syukur puji Tuhan kerana membenarkan kita datang ke hadirat-Nya untuk menyembah-Nya. Kita memohon Tuhan menolong kita memberikan yang terbaik kepadanya, terutamanya dalam hal penyembahan. Apa yang paling baik, yaitu hati yang suci dan saleh. Yaitu hati kita menyembah Tuhan. Kalau kita mempersembahkan hati yang suci saleh itu adalah yang terbaik. Dalam nama Tuhan Yesus, kita sujud berdoa. 奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚！感谢赞美主耶稣，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚。哈利路亚，感谢主耶稣，阿门。Haleluya, dalam nama Tuhan Yesus aku berkhotbah. Dengan bersandar kepada Roh Kudus, kita teruskan
dengan khotbah Tuhan Yesus. Kita terus belajar tentang orang yang dipuji Tuhan, sesi ketiga. Adakah kamu masih ingat orang apa yang Tuhan puji? Yang pertama, Tuhan Yesus memuji perwira, terutamanya iman kepercayaannya. Iman kepercayaannya melampaui udara. Melampaui ruang. Jadi dia merupakan seorang yang penuh dengan kasih sayang. Selain daripada Tuhan Yesus memujinya, penatua-penatua gereja juga memujinya. Yang kedua, Tuhan Yesus memuji Nathanael. Jadi apa yang layak dipuji oleh Tuhan? Tuhan memujinya sebagai seorang Israel yang benar, yang tuli, yaitu hatinya tidak ada niat yang jahat. Yaitu kalau hatinya tiada niat yang jahat, ia digelar sebagai orang Israel yang benar. Jadi marilah kita menguji diri sama ada kita merupakan seorang Israel yang benar. Adakah betul-betul dalam hati kita tiada niat yang jahat? Yaitu kamu haruslah bertanya kepada diri sendiri, memarahi diri sendiri. Kamu sendiri saja yang tahu. Jadi Tuhan juga memuji seorang janda Jadi janda di Kanan ini dia mempunyai iman yang istimewa, yang melampaui segala kesusahan dan penderitaan. Jadi perempuan ini dia dapat menanggung segala kesusahan dan penderitaan yang datang kepadanya. Bukan semua orang dapat lulus dalam ujian seperti ini. Terutamanya orang kafir. Kalau Tuhan Yesus memarahinya, kata kamu seperti seekor anjing. Adakah kamu mau lagi datang untuk mendengar khotbah? Jadi setiap orang mempunyai maruah diri. Kamu dan aku pun sama. Kalau aku datang ke gereja untuk berkebaktian itu sudahlah sangat baik. Apakah kamu mau menggelar aku sebagai seekor anjing? Jadi itulah persoalannya. Adakah kamu dapat menanggungnya? Jadi apakah jenis iman ini? Dan kita belajar orang keempat yang dipuji oleh Tuhan Yesus. Yaitu Maria di Betani. Jadi ada banyak Maria di dalam Alkitab yang mengasihi Tuhan Yesus. Saya ingin menekankan ini adalah Maria di Betani. Dan dia merupakan seorang yang dipuji oleh Tuhan Yesus sebanyak 2 kali setahun. Jadi selain daripada dia, tiada orang lain yang dipuji oleh Tuhan Yesus sebanyak 2 kali. Jadi dia merupakan orang yang berharga dan
kerana dipuji oleh Tuhan Yesus. Jadi sebab apa Tuhan Yesus memujinya? Kita baca Lukas pasal 10 ayat 38 hingga 42. 38. Ketika Yesus dan murid-muridnya dalam perjalanan, tibalah di sebuah kampung seorang perempuan yang bernama Marta menerima dia di rumahnya. Perempuan itu mempunyai seorang saudara yang bernama Maria. Maria ini duduk di dekat kaki Tuhan dan terus mendengarkan perkataannya. Sedang Marta sibuk sekali melayani, ia mendekati Yesus dan berkata, Tuhan, tidakkah engkau peduli bahawa saudaraku membiarkan aku melayani seorang diri? Suruhlah dia membantu aku. 41, tetapi Tuhan menjawabnya, Marta, Marta, bukan engkau? Di sini kita melihat Tuhan Yesus masuk ke sebuah kampung. Dan dalam buku Injil yang lain kita tahu kampung ini adalah petani. Marta, Maria, dan Lazarus tinggal di petani. Sebab di sini menyatakan bahawa Marta menyambut Tuhan Yesus menerima Tuhan Yesus di rumahnya, iaitu di petani. Jadi ayat pertama sini menyatakan Marta menerima Tuhan Yesus di rumahnya. Yaitu seperti yang selalu kita bicarakan, menjemput Tuhan Yesus masuk ke dalam rumah kita. Menjemput Tuhan Yesus masuk ke dalam rumah bukannya kita mau memohon ini dan itu, tetapi cuma untuk menjemputnya. Jadi hari ini adakah kita menjemput Tuhan Yesus ke dalam rumah kita? Ada dua situasi. Biasanya kalau rumah kita ada masalah, tiada aman damai, kita akan menjemput Tuhan Yesus ke rumah kita. Ini tidak salah juga. Jadi kalau rumah kita tidak aman damai, tidakkah kita menjemput Tuhan Yesus datang untuk menolong? Situasi kedua, jadi sebab kedua memang semata-mata untuk menjemput Tuhan Yesus datang ke rumah kita sahaja, bukannya kita nak memohon ini dan itu. Jadi di sini Marta dia menjemput Tuhan Yesus ke dalam rumahnya memang semata-mata jemputan sahaja. Ini merupakan jemputan yang paling naif dan ringkas. Jadi Tuhan Yesus pun sepatutnya bersukacita kerana Marta itu tiada niat yang lain menjemput Tuhan Yesus. Bukankah tadi aku kata ada dua jenis situasi? Sebenarnya ada ketiga. Ada juga segelintir jemaat yang langsung tidak mau menjemput Tuhan Yesus ke dalam rumahnya. Jadi dia menjemput ramai orang ke rumahnya, teman wanita, kawan-kawan, saudara mara, tetapi dia tidak mau menjemput Tuhan Yesus ke rumahnya. Sehingga kan kalau gereja mau melawatnya, dia pun kata tidak perlu, tidak payah, saya sangat baik, tiada apa-apa, tak perlu datang. Tapi di sini ayat 38 bermula dengan menerima Tuhan Yesus di rumahnya. Dan keluarga ini merupakan keluarga yang mengasihi Tuhan. Mereka juga merupakan keluarga yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. Jadi adakah keluarga kita adalah keluarga yang mengasihi Tuhan Yesus? Bukan saja ibu bapa kita mengasihi Tuhan Yesus, tetapi anak-anak juga. Bukan Maria saja yang mengasihi Tuhan Yesus,
kakaknya Marta pun mengasihi Tuhan Yesus dan adiknya Lazarus pun sama juga. Jadi apa yang kita dapat saksikan di sini adalah seluruh keluarga mengasihi Tuhan Yesus. Syukur puji Tuhan kita dapat melihat keluarga ini merupakan keluarga yang mengasihi Tuhan Yesus. Dan ia juga merupakan keluarga yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. Dan kita nampak Marta dan Maria sama-sama menjemput dan menerima Tuhan Yesus. Tetapi cara mereka menerima Tuhan Yesus sangat berbeza. Kakaknya Marta menggunakan tangan untuk menerima Tuhan Yesus. Tetapi adiknya Maria menggunakan hatinya hati yang suci dan saleh untuk menerima Tuhan Yesus. Satu menggunakan cara yang sangat sibuk, yang satu lagi gunakan hati yang sangat tenang untuk menerima Tuhan Yesus. Jadi ada satu yang banyak bersungut-sungut untuk menerima Tuhan Yesus, satu lagi pula menggunakan hati yang bersukacita untuk menerima Tuhan Yesus. Jadi menggunakan hati yang tenang dan ikhlas untuk mendengar khotbah Tuhan Yesus merupakan cara yang terbaik untuk menerima Tuhan Yesus. Tuhan Yesus paling suka kita melayannya dengan cara sebegini, yaitu duduk dengan diam di hadapannya untuk mendengar khotbah. Sama juga dengan kita yang berkebaktian sekarang. Kalau ada jemaat yang keluar masuk jalan sini ke sana, adakah Tuhan Yesus bersukacita? Dan ada yang sibuk di dapur, masak ini, masak itu, jalan ke sini sana. Kamu rasa Tuhan Yesus akan suka tak? Dan di sini kita dapat tahu bahawa Tuhan Yesus mau kita duduk diam dan mendengar khotbahnya. Itulah cara yang diperkenankan oleh Tuhan Yesus. Jadi makanan fizikal dan makanan rohani sama-sama penting. Marta menggunakan makanan fizikal untuk masak makanan dan menerima Tuhan Yesus. Tetapi apa yang diberikan oleh Tuhan Yesus adalah makanan rohani. Jadi makanan fizikal, makanan rohani, kedua-duanya sama penting. Jangan salah faham. Apabila kedua-dua itu sangat penting, kamu haruslah membuat satu pilihan. Dan pada saat ini, adiknya Maria membuat satu keputusan, pilihan. Dan pilihannya itu diterima dan diperkenankan oleh Tuhan Yesus. Dan Tuhan Yesus tidak berkata bahawa cara Marta ini salah. Sebab mereka pun harus makan dan harus menerima Tuhan Yesus. Tetapi makanan rohani Tuhan Yesus sama-sama penting atau lebih penting. Kerana Tuhan Yesus bukannya datang ke rumahnya untuk berkhotbah setiap hari. Memasak itu tiap hari kita boleh masak, tetapi Tuhan Yesus tidak sering kali datang ke rumah kita. Jadi kamu haruslah membuat satu pilihan. Ini adalah masalah memilih. Ini adalah masalah memilih. Bagaimana kita tahu?
Sebab Tuhan Yesus berkata, Maria telah memilih bahagian yang terbaik, iaitu masalah membuat pilihan. Dalam bahasa asal, berkata Maria sendiri telah memilih bahagian yang terbaik. Jadi kamu haruslah membuat pilihan demi jiwa kamu. Jangan selalu membuat pilihan demi tubuh fizikal. Tetapi haruslah kamu membuat pilihan terhadap jiwa rohani. Jadi dalam bahasa asal ialah Maria telah memilih bagi dirinya bahagian yang terbaik. Jadi saudara-saudari, kamu haruslah memilih sama ada kamu mau bekerja untuk mendapat keuntungan ataupun untuk memegang hari Sabat. Atau apabila kawan kamu menelefon dan mengajak kamu keluar untuk minum dan pada masa yang sama ada kebaktian, yang mana satu akan kamu pilih? Jadi sama ada kamu memilih untuk berjumpa dengan Tuhan Yesus atau berjumpa dengan kawan-kawanmu, kamu harus memilih. Jadi sama juga kalau anak-anak kita ada kelas tuition, kelas piano, kelas berenang dan pada masa yang sama hari Ahad ada kelas pendidikan agama, jadi kamu haruslah membuat pilihan ke manakah dia harus pergi. Dan sama dengan Marta, dia haruslah membuat pilihan sama ada dia mau masak di dapur atau duduk untuk mendengar khotbah. Ataupun dia seharusnya mendengar khotbah dahulu sudah habis, barulah dia mula memasak pun boleh. Sila ambil perhatian, ini adalah masalah pilihan. Jadi bahagian terbaik Maria dibahagikan kepada 3 jenis. Jadi bahagian yang dia dapat tidak akan diambil daripadanya. Itu bahagian yang dipilihnya adalah bahagian yang dia harus ada. Dahulu kita tidak perhatikan bahagian ini ada 3 jenis. Jenis kedua bahagian itu adalah bahagian yang harus atau mesti ada. Dan ketiga adalah bahagian itu merupakan bahagian yang harus dipilih, yaitu yang tidak boleh kekurangan. Dan kedua, bahagian di sini merujuk kepada bahagian yang terbaik, bukan sahaja bahagian tetapi bahagian yang terbaik. Jadi Tuhan memberi 2 jenis bahagian berkat. Jenis pertama adalah yang terbaik. Kedua, Tuhan memberi kita bahagian yang kedua baik. Pendeta, adakah kamu salah cakap bagaimana Tuhan memberi kita bahagian atau berkat yang kedua baik? Adakah Alkitab berkata sedemikian?
Jadi memang ada dua bahagian. Yang bahagian pertama adalah yang terbaik, bahagian kedua adalah yang kedua baik. Jadi mana yang kamu mau? Maria memilih yang terbaik. Jadi bahagian kedua baik adalah berkat dari segi fizikal. Jadi kalau Tuhan Yesus memberkati pekerjaan kita, pelajaran kita, adakah ini satu jenis berkat? Kalau Tuhan Yesus memberkati anak-anak kita sangat baik, pandai belajar, bukankah ini berkat juga? Dan Tuhan Yesus memberkati kita sehingga kan kita tidak kekurangan apa-apa dalam hidup kita, bukankah ini juga berkat? Dan semua berkat ini ada di dunia, bukanlah yang terbaik. Jadi kalau kamu meninggalkan Tuhan Yesus, maka berkat-berkat ini akan meninggalkan kamu juga. Semua ini merupakan berkat dari Tuhan Yesus, tetapi bukannya berkat yang terbaik. Berkat yang terbaik adalah berkat di mana kita dapat masuk ke syurga untuk hidup yang kekal abadi. Jadi apa yang Maria telah pilih adalah yang terbaik. Itulah yang Tuhan Yesus katakan. Jadi apakah jenis berkat atau bahagian yang ketiga? Jadi bahagian yang ketiga ini adalah bahagian yang tidak akan diambil daripadanya. Jadi ada 3 jenis berkat bahagian yang Maria pilih. Apakah maksud tidak akan diambil daripadanya? Maksudnya, Tuhan Yesus tidak akan membenarkan sesiapa pun atau apa-apa pun mengambil daripadanya bahagian ini. Tetapi pada hari ini dengan satu panggilan ataupun satu perjanjian atau satu program televisyen telah pun mengambil bahagian kita yang terbaik ini. Jadi apakah bahagian terbaik si Maria? Dia memilih untuk duduk dengan tenang dan mendengar khotbah Tuhan Yesus. Ini adalah sangat penting dan ini ada kaitan dengan hidupnya yang kekal. Jadi sekarang kita pun sedar dan faham bahawa duduk di hadapan Tuhan Yesus dan mendengar khotbahnya adalah bahagian yang terbaik. Mungkin kita rasa tidak begitu serius atau adakah betul-betul berkat ini begitu besar? Tuhan Yesus sendiri yang katakan di sini, bukan saya yang kata. Jadi hari ini kenapa satu panggilan saja dapat mengambil bahagian terbaik ini daripada kita? Sebab kita tidak menganggap bahawa dapat kebaktian itu adalah satu berkat, apalagi bahagian atau berkat yang terbaik. Kalau kita
menganggap kebaktian itu merupakan satu bahagian yang terbaik, ia tidak senang diambil oleh program televisyen, satu panggilan atau satu jemputan. Jadi saya rasa ini adalah satu masalah pada masa sekarang sebab kita tidak pernah menganggap peluang mendengar khotbah itu merupakan bahagian yang terbaik. Dan di sini kita dapat lihat Tuhan Yesus berkhotbah sedemikian. Jadi Tuhan Yesus kata Maria telah memilih bahagian yang terbaik. Tiada siapa yang dapat mengambil daripadanya. Jadi walaupun kakaknya asyik bersungut-sungut mahu dia datang untuk menolong tetapi tidak dapat mengambil daripadanya. Orang ketawakannya, dia tidak peduli juga, dia memegang pada bahagian yang terbaik ini. Semoga Tuhan Yesus menggerakkan hati kita. Haruslah bermulai dari saat sekarang kita menganggap kebaktian itu merupakan satu bahagian yang terbaik. Janganlah ia senang saja diambil oleh televisyen, program televisyen atau panggilan atau jemputan. Ini adalah satu pengajaran dari Tuhan Yesus. Haleluya, syukur puji Tuhan. Jadi kita mempunyai banyak peluang duduk di hadapan Tuhan Yesus untuk mendengar khotbahnya. Ini sebenarnya satu berkat yang terbaik, bahagian yang terbaik. Bagaimana dia mendengar khotbah Tuhan Yesus? Di sini kata Maria ini duduk dekat kaki Tuhan. Jadi bukan saja tubuhnya dekat dengan Tuhan Yesus, tetapi hatinya juga dekat dengan Tuhan Yesus. Bagaimana pula dengan Anda? Apabila kamu berkebaktian, adakah kamu dekat dengan Tuhan atau jauh dengan Tuhan? Adakah kamu duduk di barisan yang terakhir di dalam gereja dan jauh dari mimbar gereja? Jadi memang ramai orang yang suka duduk di paling belakang. Jadi adakah itu maksud mendekati Tuhan Yesus? Bagaimana dia mendengarnya? Khotbah. Dia mendengar dengan hati yang dengan rendah hati. Kenapa? Saya tahu sebab dia duduk di kaki, dekat dengan kaki Tuhan Yesus. Kalau seseorang mempunyai hati yang angkuh, mereka tidak dapat mendengar dan menerima khotbah Tuhan Yesus. Cuma dengan hati yang rendah hati, barulah dia dapat mendengar. Dan di sini, situasi di sini kita nampak dia mendengar dengan diam. Dia tidak bertutur. Marta banyak bertutur. Tetapi Maria diam saja. Dia tidak berkata apa-apa. Dan dia duduk diam mendengar khotbah Tuhan Yesus. Jadi ini adalah 3 jenis hati yang kita belajar. Pertama, hati yang dekat dengan Tuhan Yesus. Kedua, hati yang rendah hati. Ketiga, hati yang tenang. Dan bagaimana Marta menerima Tuhan Yesus? Tetapi malam ini kita tidak menceritakan dengan Marta. Kerana Tuhan Yesus tidak memujinya juga. Sebab tajuk malam ini adalah orang yang dipuji Tuhan. Jadi memang ada banyak yang boleh dipelajari dari Marta. Tetapi saya tidak ada banyak masa.
Dan kita terus baca kali kedua Tuhan Yesus memuji Maria. Apa lagi yang dia buat sehingga kan Tuhan Yesus memujinya lagi? Kita baca Yohanes 12. Yohanes 12 ayat 1 hingga 3. Ayat 1, 6 hari sebelum Paskah Yesus datang ke Betania, tempat tinggal Lazarus yang dibangkitkan Yesus dari antara orang mati. Di situ diadakan perjamuan untuk dia dan Marta melayani, sedang salah seorang yang turut makan dengan Yesus adalah Lazarus. Maka Maria mengambil setengah kati minyak narwastu murni yang mahal harganya, lalu meminyaki kaki Yesus dan menyekangnya dengan rambutnya. Jadi kita pun sangat fasih tentang kejadian ini, yaitu Maria menggunakan minyak narwastu murni untuk meminyaki kaki Yesus. Dia bukan saja mengasihi Tuhan Yesus, tetapi seorang yang sungguh mengasihi Tuhan Yesus. Jadi apakah jenis kasih Maria itu? Kita belajar bagaimana Maria mengasihi Tuhan Yesus. Semoga kita mempunyai hati seperti Maria untuk mengasihi Yesus. Dan kasih kepada Tuhan Yesus ada 5 jenis. Jenis pertama adalah kasih yang sangat berharga. Minyak narwastu murni adalah sesuatu yang sangat berharga di antara orang-orang Yahudi, dan ia mempunyai 3 kegunaan. Dan setiap kegunaannya pun sangat mulia. Pertama, ia merupakan minyak yang suci. Jadi adalah sesuatu minyak yang sangat suci yang digunakan di bait suci Tuhan sahaja untuk mengasah benda-benda di dalam bait suci Tuhan. Dan jenis kedua ia dipanggil minyak untuk mengurapi. Minyak mengurapi imam. Dan kegunaan ketiga, ia digunakan dalam majlis perkahwinan. Kadang-kadang mereka juga menggunakannya untuk majlis pengebumian. Dan setiap jenis minyak ini adalah sangat berharga dan untuk digunakan untuk hari-hari yang istimewa. Jadi minyak narwastu yang Maria bawa itu setengah kati, bukannya sedikit. Kedua, minyak yang dia beli itu adalah minyak yang berharga, bukannya murah. Dan minyak yang diambilnya adalah minyak yang benar, bukannya palsu. Dalam bahasa asal yang menyatakan minyak ini adalah minyak yang tuli. Jadi yang seterusnya minyak ini juga merupakan minyak import. Ya, bukan minyak narwastu yang biasa, tetapi minyak narwastu nata. Jadi ini merupakan minyak narwastu yang paling istimewa dan paling mahal di antara semua jenis minyak. Dan kelima, minyak narwastu ini diisi ke dalam satu botol. Dan bekasnya pun begitu berharga, yaitu ia diisi dalam satu bekas atau botol yang berharga.
Jadi botol itu begitu berharga, apalagi minyak di dalamnya. Keenam, minyak narwastu ini boleh dijual sebanyak 300 dinar. Ia merupakan upah untuk setahun bekerja. Jadi kamu bayangkan kalau gaji kamu 5,000 atau 10,000 sebulan darab 12, itulah harga minyak narwastu. Dan dia gunakannya untuk meminyaki kaki Yesus. Jadi tidak senang kita mempersembahkan sebulan gaji kita, apalagi setahun. Jadi dia tidak ragu-ragu, dia memecahkan bekas itu dan meminyaki kaki Tuhan Yesus. Jadi bayangkanlah sama ada kasih Maria ini berharga ke tidak. Jadi bukan jenis kasih terhadap si pengemis, kita bagi dia 20 sen, 50 sen atau belikan dia satu roti. Kedua, dia kasihnya merupakan kasih yang rendah hati. Kenapa? Dia menggunakan minyak narwastu untuk meminyaki kaki Yesus. Dan kali kedua kita nampak dia berada di kaki Tuhan Yesus. Kalau kamu perhatikan setiap kali Maria muncul di hadapan Tuhan Yesus, pasti dia berada di kaki Tuhan Yesus. Jadi dia memang berada di hadapan di tepi kaki Tuhan Yesus. Jadi dalam Alkitab dicatatkan 3 kali dia muncul di kaki Tuhan Yesus. Kamu sendiri cari di dalam Alkitab. Dan ketiga, dia menyekanya dengan rambutnya. Kalau kamu tidak mempunyai hati yang rendah, kamu tidak dapat melakukannya. Jadi rambut merupakan sesuatu yang paling mulia bagi seorang perempuan. Jadi dia menggunakan rambutnya untuk meminyaki kaki Tuhan Yesus. Jadi apakah perbuatan ini? Jadi rambutnya adalah sesuatu yang paling mulia, tetapi dia rela mempersembahkan yang paling mulia kepada Tuhan Yesus. Jadi pada hari ini apakah yang paling mulia bagi kamu? Itu merupakan kemuliaan kamu. Relakah kamu memberikan sesuatu yang paling berharga milikmu kepada Tuhan Yesus? Kasihnya merupakan hak kasih yang rendah hati. Ketiga, kasihnya adalah kasih yang penuh dengan kesyukuran. Yohanes 11 ayat 5.
Jadi ayat 5 menyatakan Tuhan Yesus terutamanya mengasihi Marta, Maria dan Lazarus. Memang sejak awal Tuhan Yesus mengasihi mereka. Jadi mereka merupakan sebuah keluarga yang miskin. Tetapi kasih Tuhan Yesus terhadap mereka adalah sangat besar. Dalam Alkitab pun menyatakan Yesus memang mengasihi mereka. Tidakkah kamu, kalau kamu adalah mereka, tidakkah kamu bersyukur? Jadi dia menggunakan minyak narwastu yang paling mahal untuk meminyaki kaki Yesus. Ini menunjukkan kasihnya yang penuh dengan kesyukuran. Ini merupakan kasih yang paling ringkas, naif. Tuhan Yesus mengasihi kita dengan begitu banyak, takkan kita tidak tahu bersyukur. Jadi sebab kedua mereka bersyukur adalah kerana Tuhan Yesus telah membangkitkan semula adik mereka, Lazarus. Di dalam pasal 11 mencatatkan tentang Lazarus dibangkitkan dari mati. Jadi kasih jenis ketiga yang Maria tunjukkan adalah kasih dengan penuh kesyukuran. Yang jenis keempat adalah kasih yang sangat jelas. Pasal 12 ayat 7. Biarkanlah dia melakukan hal ini mengingat hari penguburanku. Ramai orang tidak tahu. Termasuk ke-12 murid-murid Tuhan Yesus pun tidak tahu. Dan mereka tahu bahawa Tuhan Yesus akan meninggalkan mereka tidak lama lagi. Dia tahu bahawa Tuhan Yesus akan meninggalkan mereka, maka dia mengambil peluang. Jikalau Tuhan Yesus tidak menjawabnya, kita tidak tahu juga. Jadi Tuhan Yesus menjawab baginya. Jadi Tuhan Yesus telah menceritakan tentang niat si Maria berbuat demikian, iaitu jadi dia mengambil peluang untuk menunjukkan kasihnya terhadap Tuhan Yesus kerana dia tahu Tuhan Yesus akan meninggalkannya. Jadi dia memang tahu apa yang dia lakukan, iaitu kasihnya itu sangat jelas. Adakah kamu tahu hari ini kenapa kamu mau memegang hari Sabat? Kenapa kamu mau membuat persembahan? Adakah kamu faham kenapa mau membuat persembahan? Kenapa mau membuat kerja suci? Dan kenapa ada orang yang mau menjadi pendeta? Jadi kamu haruslah faham dan janganlah keliru seperti Maria, kasihnya begitu jelas. Jenis kelima adalah kasih yang mengambil peluang.
Jadi janganlah kita tunggu sehingga Tuhan Yesus dikuburkan, barulah kita mau mengasihinya. Jadi ada beberapa orang Maria yang lain, mereka juga mau meminyaki Tuhan Yesus dengan minyak narwastu, tetapi sudah terlambat sebab mayat Tuhan Yesus tidak ada lagi. Jadi kita haruslah seperti Maria mengasihi Tuhan Yesus dengan segera. Jadi kebanyakan kali kita kata tunggulah sampai saya habis mencari wang, tunggulah saya habis belajar, tunggulah anak-anak saya sudah besar, tunggulah saya habis masak. Jadi gereja Gombak mau membeli bangunan di sebelah dan dalam masa beberapa hari ini mereka akan berbincang dengan pemilik bangunan itu. Jadi janganlah kita tunggu lagi, dengan segera kita membuat persembahan. Itu kasih yang mengambil peluang, yang tahu mengambil peluang. Jadi apabila dia mengasihi Tuhan Yesus sedemikian, coba kita perhatikan latar belakangnya. Sebab imam-imam besar dan juga mereka sudah membuat pengumuman bahawa kalau sesiapa yang nampak Tuhan Yesus, kamu haruslah umumkannya sebab mereka mau mengejar Tuhan Yesus dan membunuhnya. Ini dicatatkan dalam pasal 11 ayat 57. Jadi tidak kira Tuhan Yesus di mana, haruslah kamu memberitahu mereka. Jadi saat itu adalah sangat takut sebab mereka semua mau menangkap Tuhan Yesus. Dan pada masa itu Tuhan Yesus berada di rumah Maria. Beranikah engkau menerima Tuhan Yesus? Bukankah kamu mau meninggalkan Tuhan Yesus? Jadi Maria bukan sahaja meninggalkan Tuhan Yesus, tetapi dia mempersembahkan yang terbaik kepada Tuhan Yesus. Dan pada saat-saat yang kritikal seperti ini, dia tidak mengurangkan kasihnya terhadap Tuhan Yesus. Ini adalah saat-saat di mana Tuhan Yesus berasa begitu aman, damai. Jadi walau itu murid-murid pun berasa cara ini tidak betul, membazir wang sahaja mereka berasa. Kalau minyak itu disapu kepada atau diberikan kepada orang-orang miskin, dia tidak membazir. Tetapi diminyaki kepada Tuhan Yesus, mereka berasa membazir. Jadi kalau mereka menganggap bahawa minyak itu diberi kepada orang miskin itu tidak membazir, tetapi
diminyaki pada Tuhan Yesus itu membazir, maksudnya status Tuhan Yesus itu lebih rendah, lebih teruk daripada orang miskin. Jadi orang yang bertutur sedemikian bukannya orang-orang Farisi, bukan orang yang membenci Tuhan Yesus, tetapi orang yang dipilih oleh Tuhan Yesus. Jadi sebenarnya orang itu dia tamakkan wang, jadi dia berkata sedemikian. Dan dia merupakan murid Tuhan Yesus yang telah bersama dengan Tuhan Yesus selama 3 tahun. Jadi Tuhan Yesus memuji dia. Memuji kasihnya terhadap Tuhan Yesus. Inilah 5 jenis kasih yang ditunjukkan kepada Tuhan Yesus. Sebenarnya saya mau juga berkongsikan kepada kamu, keluarga di Betania ini melambangkan gereja kita pada hari ini. Jadi bagaimana Betania, keluarga Betania ini melambangkan gereja Yesus benar. Mari kita nyanyi Kidung 99. Yaitu lebih banyak kita mengasihi Tuhan Yesus.
Ini berkaitan dengan satu hal yang kritikal kepada jemaat di Gereja Gombak. Jadi 20 hari bulan dalam masa 1 minggu kita akan berbincang dengan pemilik bangunan sebelah untuk membeli bangunan mereka. Jadi minggu lepas saya mengumumkan cuma 3 orang saja yang mendaftarkan diri. Selepas kita mendengar pengumuman itu, sekarang ada 19 saudara-saudari yang mendaftar untuk membuat persembahan. Tetapi jumlah itu masih sangat jauh lagi dari jumlah yang kita perlukan, sebab saya tidak tahu dalam masa 1 minggu mereka akan berbincang dengan pemilik bangunan di sebelah. Bukannya sekarang kita meminta kamu membuat persembahan dengan segera. Jadi cuma minta kamu mendaftarkan nama, bila-bila saja pun kamu boleh mendaftar. Bila-bila pun kamu boleh membuat persembahan. Jadi sampai hari ini ada 290 lebih ribu. Ada beberapa ribu lagi kita akan sampai 300,000. Dan dana pembinaan semula gereja sudah ada 300,000 dan tambah dengan persembahan saudara dan saudari sudah ada 600,000. Jadi kita haruslah mengumumkan jumlah ini kepada jemaat kerana mereka pun ada hak untuk mengetahui berapa lagi yang kurang atau sudah pun cukup. Jadi kita mahu semua orang mengambil bahagian. Kita mahu semua orang pun membuat persembahan. Jadi tidak seharusnya kita fikir cuma beberapa orang tahu sudah cukup. Tidak boleh. Tapi kita tidak membuat pengumuman siapa mempersembahkan berapa, siapa mempersembahkan berapa. Itu kita tidak perlu umumkan. Tetapi jemaat mestilah tahu berapa banyak lagi yang masih kekurangan. Esok kita akan buat pengumuman lagi. Kita doakan supaya Tuhan Yesus menggerakkan hati jemaat. Dan anak-anak haruslah berbincang dengan ibu bapa. Dan isteri dan suami pun berbincang. Semoga Tuhan menggerakkan hati kita untuk mengasihi Tuhan Yesus. Memang jumlahnya tidak sedikit. Tetapi kasih Tuhan Yesus itu segala-galanya. Kita akan memilih bahagian yang terbaik. Kita sama-sama berdoa. 奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚！感谢赞美主耶稣。
哈利路亚，感谢主耶稣，阿门。我真喜乐，因耶稣爱我，耶稣爱我，耶稣爱我。我真喜乐，因耶稣爱我，其在耶稣。我真喜乐，因耶稣爱我，耶稣爱我，耶稣爱我。我真喜乐，因耶稣爱我，其在耶稣爱我。阿门。感谢主耶稣，阿门。Amen. Syukur kepada Tuhan memimpin kebaktian malam ini. Sila perhatikan, esok merupakan kebaktian Sabat. Dari pagi sampai petang pun ada kebaktian Sabat. Sama-sama kita menyediakan hati untuk menyembah Tuhan.